Okey, hari ini saya nak tunjuk pada saudara dan saudari bagaimana nak buat screen recording dengan menggunakan handphone Oppo 5S. Okey, pergi ke setting. Lepas tu pergi ke bawah sekali, ke bawah screen, iaitu sistem apps. Nampak screen recording kat bawah ni? Nampak ya? Tekan screen recording. Tekan allow screen recording ni supaya ada suara sekali bila nak buat tutorial ke apa ke, ada suara. Lepas tu tekan ke bawah, pergi kembali balik ke mobile screen, drag drop menu, tekan anak panah bawah ni. Jumpa tak screen recording kat sini? Kalau tak jumpa, maknanya kena tambah ikon pada menu drop down ni ya. Nak tambah menu drop down, pergi ke sebelah tarikh waktu ni ada satu anak panah bawah atas bawah tu, tu nak tambah ikon pada menu. Tekan touch and drag to arrange icon. Jadi cari itu dia screen recording. Okey, kita pun tarik ni dan letakkan pada kepada drop down menu. Dah ada butang kat situ. Okey, so sekarang kita nak stop recording. Kalau nak stop recording, tekan saja butang ini. Kalau nak start, dia akan tunjuk start recording. Okey, itu saja untuk hari ini. Cubalah.